Eh, cuma RRQ hoshi vada onni is ball ye odai guru oroma onni is ball ye game full bwae ni alung ju do lai bare game number 4 ba 2-1 ne chuno shin pyai ni bare RRQ hoshi di bwae ma ro yisa shin ni ya da de chuno naw ma le refeller ne le lan ma ro chuno cc ni yo thaut de chuno high low go lane go ma lan di high low high low ga chuno au lan ma chuno hp ya lane ma ba 4b ya ne thain ma okay ho high low flicker ne so ma bass high low ma bon lan ma ro bakwi ro cw chuno ai gao ro multiple ro byo ni ro ba di la multiple ro อดิเบรุสเวนออกมาတော့ AC ပဲခုတိတိကတော့အဲ့မှာလဲဇင်းတို့ဘာလို့ကြောအငိမ့်လေးပဲကျွန်တော်လောက်တော့လုံနေတော့ဗောနော်အာနောက်မှာလဲဗင်းတို့ဘာလို့ AC ပဲဗျာအိုးအောက်လမ်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းဘာလို့လုံနေလဲတော့မသိတခုတော့လုံနေတာပဲအာဖက်ဘလက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုင်းလိုကတော့ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလာခံပြီးတော့ရမလားတော့မသိဘူးဗျာရေဖယ်လာနဲ့စီစီလီယွန်စီစီနာကတော့စတန်နဲ့စုရတဲ့ပလေးယာဖြစ်တယ်အ
mah. So depan mana jero di benda dah high bari bari lain cahme, berfasha ru baru lain cahme. So di sini o kong kong fan lu yang lobi mah. Kulo ni leh pada mana kong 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 ni pih ni ni ber. Lelah mana jero sini ni orang fasha lebe yudlu benda dah jengel awu ni dulu. Depan mana jisan sini ni jengel awu ni bari. So di game mah ro, napa lo ni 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 ber. Awalnya mah high lor jero. Lain ni orang biasa ni dia. Kali nama level one, two. Bass, nama benda dia balai no fine blue, kena yang macam ni no terlalu itu kawan macam bass ni ni fabel ada pia babi, jauh faling jauh ni no land tu dia, asal macam cinta aja nalam dia, so ayam ada wayan ni jauh jauh macam fabel ni no sarah, hai lulu mu lili gangan gong, tali dah ro tayka kene ni ramu, ayam ada ni baru tayar macam no bu gong ni, ayam ni no retweet channel ramu dia, so senda macam retweet macam ni lo, di dalam lo give value lah macam tu bosir. Amaro jauh vein ini lelai, amaro kelain ini ro easy ber, jauh depan malay jauh diary yang jauh refill easy ber, tu ni jauh easy ber, yeah. So kalau ni kalau jauh nama tadi lo ni, apa nama lagi? Wine sen, nak kau nama nama strike banyak pira liru mini, amna CW ni, ni kalau nama agul ini agul kau ni, amna sen, oh, filikari betul, nama le jauh vein ini piantau bi, piantau orang ini lari dia. Sangguin kalau ni ni luar luar dia, sangguin kalau ni mah balai no, piantau amna filikari je ni dia lem luar luar tin lah. So two mana maru one sih betul dah ini benar daru baru yarai rogan ini bapa tapi lo best of best demi same boh boleh so depan mana vein ini easy betul nama ke balu mana sih blue wasa emang nom pak biru jam ni nom nak kau strike banyak pira mula oh so mau ni show apa lagi sih sih jisah sih lima ni ni oh tawan nom sih oh emang lo jor vision ni apa lagi sih so nama win tawan ni ni lo pihak kau ada dia so emang lo sih lima lo tayar lo matai oh betul pakai sih pun pini tini bi tini bi tu logo aku tini bi tu apa tu baru dawcau di cha asa emang dawcau di cha sih pun pima fado so only pakai sih lima ni ni pini ni tapi boleh sih so emang lo kalau ni kalau fable ni benyai ni lepas dua malam beli ada tu ah jigun ini abah lo beli dah dua malam balu malay itu kuda ceru media ada sih so nama CW cung ni nama nama chat nama lo okay kalian cung beli apa dia CW nama sakan ni juga bertha beli apa pina nama benda ada fine beli cung keno keno lagi deh emang CW ni nama beli wali lah ni mati lo mati ke bo? Tahu mana malah AC ber, 1C, jauh nama lekiri Y ni, oh kalian tu, nak nak ni berdiri lah. Level 4 ya, whole base dah nak kau kini lor ya. Umur pada ini bayi, malah lekiri Y ni jauh refer lah, belau di low low mana jauh cara seingat ni. Tuh baga mak hai bi mana le, high low baru baru. Lagi ini terasa ini, mungkin ni orang ni buat apa aja, unis bagu. Mungkin ini mah biasa jauh diary ni jauh di CC ni orang style ni ni ya lah bi. Okay, ada ni jauh kudu ni lollipop ya awabi. Jauh line ni dah cium lollipop nak kau ni line cahro ya lor. Eh mah jauh dapat oh dawai dia biar orang vein holy business. Nama sanguin kalau orang purify tau mula piah bi lah dia vein ni impact ni tiri dia. Jauh emel kalau mah diary ni ni jauh impact ni ni nak cah start kudu cah ya lah bi. Nice, sanggau awabi. Four minute ba. Sisili orang le legend hero lu biar lu yar, mana time ni megai makan ni seta kan ni aja tu ni aja lau suri no teroli cahlu kau ni ni dah beya, jadi megai makan jadi teroli tu boleh jar. Ini sahaja di sisili orang tu isoh birali like kau yang melu lu cion teh ni ba. Jadi apa kali seno baru ikalnya di sisili impas sanguin lu tercelau mila dana ni tu itu lu kaya wama, megai lu jangan biar lu, kalau dia biar usoh ni dia. Emel kalau dia tarik nama lu wele wele lu ni de, jadi apa malay jadi benda dah dah abah balau malay. Nama lagi Y ni nanti ni ni kadulir bersuara ni, macam macam jam di Y ni berpila, biro sign bir ni berdila. Awalnya malu ngah orang susu malam di Onis baga. So macam macam fobia kat Dominion Four pun Y bi. Emel retweet bau biro sahaja de sense tarik yang lain de God. So emel nama Airbag ni nanti cuni biro Airbag Y ni ada biar Y bi. So nama macam macam Gloria bau ini speak ready, mian low bi ni de. Asal macam ni biar Y lah esok nama lo. Hisan sih nak dia Y kau de down lo, macam mana ni mau ni show kau baca cara ni be. Pak biro ni tujuh awal malu fobia de kau mau pasai live bu. So biar de, mana time ni H ma. Jadi apa orang macam ini ni sepi dia ni dia, nice. Jadi apa orang first awal ni, yugi na yugi lu ya, baru tu mungkin yugi ni.
Tu lain ni apa tu macam la, orang. Tapi macam apa macam tu AC ni fan lah ni, bukan? Tapi macam pesa lah ni, terus bagai tadi ni hujan nak. So nawal ni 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 piang biru unis bagu tawar ni, 5 minit macam AC ni. So depan macam ni sana sana ni AC ni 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 berci ni rumah bukan? So so di bawah ni ni, jor unis bagai ni macam so aju bagai ni macam so grand final ni darah bukan? So mai rumah ni. Ayam ni depan mah diary ya, ceru cini ni bagi buy, balau mulai ceru segelung ni balik name bio banyak shani ni, boleh mahu CW ceru first awal ini ni lewe januari tu ya. Eba kali ceru light shabi ni masuk, eba kali kuna tu terkhati wah, tadi lah ceru bio belum kau mete, mana tuan ini wise kalau ya bi, ayam ni fenu baru ni tu ni light shabi umet, tiga same family yang umet ceru lobi mah, same pas kabi ya bi, credit gan itu mete, so ni ni kau wah bi, so anas pada ni baru ni, ayam key wine ni nama sakel ikan ni, holy business ni kena ibi, mula key wine ni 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 jo ni, flake ane dong bi bi la ni, mau ni shoga, so banyak city ni, sanggup kalau empat nama pagi tu win toy ni, biar wah bi, eba masih lah ozon nama fenu kau mete, tapi lah light boy, empat, nampak ni cakap apa game ni CW Madib berubli ya, apa ni? So CW ni ni lah Lily ari kain lah, Pak Wiro ari kain lah, Mas Mani kain lah, terkeu kau ni beli ya? So semua Madib berubah di la. So limunu lumiu. Emalah kuno deh, nama sanguin kalau impact or Twitter wat ni ni li jor luar luar ni deh. Oh Twitter wat, okay sen, nace ya deh Twitter wat. Di la bobi jor nalai nama kau. Emalah kuno deh line ni deh cuma terkaya wan. Oh phobia, oh jor Pak Wiro, cak tu biar mici CW ya Pak Wiro ya, lupa je be, yang asam ni nama mai ni deh lupa. Oh, terkini kau ni ya Oni juga. So, saya malu di kain tu ni mana Oni bagai tayen nine lusi, not a kain number five mat. Tapi saya malu luar apa dia. Lomah cermin ya so, nenek ni lada kau mana ni bi. So, dulu biar dulu bi. So, RRQ yang mian ni bi dia cermin ni ya. So, di Oni kan new player ni cermin aku di ni lada. So, mati dua dia player ni lo. So, jadi pisah je ni apa ni. So, tapi dulu le pisah lama ni pun. Kau lada jia me. Oh, flying jangan lada retweet bau sah awal ni. Orang mana ini pagi tu sekarang orang tu nama No Ghost Ryan Sen, balau mana bapa orang lalu miao cuma AC mana masa kali ini kan dapat CW, piat tu tadi, jauh diamond miao pernah terfinal sekarang oh No Ghost Ryan biang biang mana now so finally Subui kue wabi kau ni tu, so I'm gonna sit dulu mana, jauh Subui kue wabi, Subui kue doa babi Subui tu jauh tu song lagi biar CW kini cbi banyak yang ni mahu kau ni kau terhalam beti wah so ya Subui kue wabi, so orang mana jauh first order tu nanti nanti try ini apa, cini kalau dia show ni tu me. Jauh ayam aku keluar deh, kalau tali berpian bah malah, bukan? Jauh tuan itu jauh cini ni kadulu berjuh ni, macam hub boleh malah phobia sekarang pian teh ni, kalau yang kalau and terkhati thari ber, kalau yang terkhati thari, kalau tayar jauh tayar umur tayar mesti boleh deh, macam tuan ni bapa kalau yang anas pada ye, jauh pasca biru ye beauty law terteh lah, no biru awi, so apa malah pelarai cang teh awi ber, tuh ni balik orang ni tapi oh sih sih pih cakap sana. So, ini saya sih pilih dia, jauh cahlu ya lah. Jauh nama dia berfeh lah, hebi dia sih nama dia low china, low emas fasha feh dia esra ni kibuan, lambi dia tabur jodan ni berfeh dia esra dia luar ni dia. So, awal nama dia sekarang nama dia low orang teh ya lah, ibu sih nama dia. Senja kan low sepuluh lah, so low angkat asisten ya dia. Mau ni show kan dia balik ni. Jauh di diary aye, jauh empat di sanggung lor ni, pupu nala ni, mana tu sisi ni orang suara ni, wah perlu kubi thana ni, pihen ni ni ber. Jauh diary aye sisi ni orang thina ada pupu low low ni. Tu nau le, tapi lo biga lo miao ber. Tu nau biga macam le buffy ni, slower ni, wen ni oma. Di sisi lain ada ni bukan? Domini aina tu terus seluruh. Aiman orang bola, aiman orang airban, aiman orang knock out strike nace. Benar tak fine blue line ni orang lobby ani bari. So, depan mula bass ni ni orang glory apa wujud si ni dia sama face air strike. Nampak dia diary sanguin kalau impa. So, lambi tu tenai macam kalin ni nace be. Oh, kalin sebi. So, tapi orang bela ni nampak vena gom impa tayai de. So, mana mana mahu mula kalin ni biang wujud. Aiman impa nampak siapa bela mo impa. So, tapi orang bela rumeh. Hero kita kau nak kau leh lah macam diary impa kat total kau mian nani lah biasa lah impa dia le mana. So kuna tu ya boleh macam jor, pertama tu impa sanguin kalau, nampak impa tu cepian ya itu. Buffy ni ada slow fadi win ni lah tu. Oh, jor Holy Chris apa pala bi, jor CC ni ni ada ke, kain orang kain ni lah iba hero. CC ni ni jor loli boy, line ni je cuma Holy Chris ni, nampak bater dom ni mesti juga. Tapi cuma jor tu defy ni ni dua teh, Domini Ice ni. Tapi aku lawat jor nampak ni teh lah, tu tu orang teh juga. Tapi ada jor line tu am, okay. Oh, jor teror kau ni bi. So, oh kalian belu yang ada cina, oh si dia ni fan ni cina kuat di tua jama, si dia ni mana sedar di pi ni cina tua jama, tu tu ni ni di nasi ibai orang luar ni, di nasi ni jaya nama be, naik milas ni mana ni, zin ni ni naik pi kapu luar ni, kuna le mufle kain ni pi pun tua macam mana, jaya bo be, si si ni orang, tu nane buka dah mau biro, emar oh panada daru baru boh mabe miao gua orang macam mana be,
Trying to die here. I'm a number Buffy. Oh, Impa. Oh, R7. They worry. Oh, Mega Key. Huh? Mama didn't know that I'm a Gloria, but we know that they don't be that line. But the fuck are they dumb? But we don't hear a song either. So I'm a number Zenagon. So, oh, double key. So, Impa. Now, this is a lava. Fee, fee. Pira bini ni deh, benda dalam ni bapa low mian esok malam diary ni, jono ru Sicilian ni asuhin apa ni, jono tenis level ura yau ni, jono lain mami level ura yau ni, dek dek jalan ni, pak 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 ni, jono empat dia beja ni, oh jono cecah sari sama, cecah sari ni. Aku nak kulang ni, abah ni ni lelai, aku nak nak deep boy ni ni biar deh, jono minat nasi lau dong dua orang memang tinggal, lawa leh ya, bibi so, jono bapa mesti di luar sanggup kalau empat ke, oh, aku faham, esok ni biar je, oh, aku tu kundi dua sian, airbag ni ni deep boy mian awam lah, dah mula tu dash line nasi ni biar berhati deh, oh, diary sisi ni ni kau ni lah, jina. Yo, again, mami dew. No, yo, again, mami dew. Nauri cia. Yo, I'm all vain. Tui tu kau dah yo, ini vain lu mumarai. Kau normal diary tu yo, he bilu yadi. Tu malah buffy yadi. Yo, level pun ini biami. So, sanggung lo empat ni ni. Macam kredit lo kau AC cian lu yadi. So, nama boleh malah badan kita fine blue banyak biwa. Minam glory apa ini sah malah best. Malah udah biar kredit lepas sah ni. Sanjani ni lelai. Malah pada ini biaya ini deh. Empat ni cia apa, no? So, kalau lo biar ni kau mesti empat ni cia apa. Sen, empat ni cia apa. Ni cia lo biar dia macam tiri, tan tiri. Okay. Balau malay. Emang aku lawan mawani show kapi dah ni, nama kibai, nama diary ni lah ni. Bisu nama dekau nama tapi pemu belur lah, biasa slow file bilai om eh. Jom impact limi ya, biar nama lor ah impact loe deh. Sanggung kalau AC be, so lo betul sah mula ramdi. Hai, kalau orang fikir, dah cinta luar ni, diary ni, so impan ni sah biar ni. Obama ni tu itu walau piar tu dah macam. Emang kalau ni le, so le nama biar dia macam bagus tu win tu, nama gloria bagus ya, bagus le nama dia. Nenek ni, so okay tu ini lah, rumah masih biru biru yang lo puno. So terus di megalin ni biar ni, time biru yang lo kena. Dikehendak terus kena, mesti cak kena lah. Di nau biar kena lah, betul macam. Dikehendak terus pada di bawah ini piar tua ni lu sih. Cik ni mungkin biar dulu yang lo. Dikah megalu jenah terus dah gape. So, I'm a sender money, Maroko, the sender number best diary, and in the impact, you be like, yo, oh, impact, I want. No, what don't you know? This is the Leona Boga, and yet. Now, why the city Leon ban? No, you send in a yak and you send in ban, no, okay. Add a yak and add a go ban. Now, where Babam, the city Leon ban. City Leon, Tabby and Yuma, and Malibia, Jaibe. Oh, I done yellow G. Leo. Loli board, line it the tune, holy Christ, the divine, and not a concentrated energy to Amara, Damamu, Salufa, Billu, ice queen, woman, and do it. Do you let that, eh? Salufa, line, and Pabida, so ice queen, or Kongume, diary, and hero, not a ice queen, shall I? Maybe I'm a little from a key boy. Okay, the game three that show me, do you know, not I got through Chilandalan, which I know the champion people own this car. Arguing here, Joe, allow you chain the name of Kong. Okay. Poyliya lo nenele mai dalu lili sih bima, cok kena kena dah ni aru mewono. Emel depan mana CW, cok ni lo biu mewu juda re, ani emi ari juda re juda, terus liu juda cahre. Cok emel depan mah hero hero bilan, mah senda read people bilu asam mah slow file bilan, asam ni netu mah. Cok domain full liu point, oh holy beast, jana kau tin lah deh, cok nama damn liu show abi. Cok nama keli ni nabi lo biu deh, yaro mewu biu, best ni nih isi be yang bang biu. Cok emel kulo nama sanguin kulo impa. Impact, okay, file kali tu mungkin lebih walau bawa. Concentrated energy dua raga. Tapi yang ini concentrated energy tu tu itu lile luji ni pun, tu lile mianji ni tu bawa macam ni. Kena jauh ice cream doang macam, kuda tu ni tu. Tapi ni pihal mama bawa, kuda mianya tu pihal mama. So concentrated energy tu tu lile mianji ni tu light steel lile luji ni tu bawa pun. So ice cream slow file ni bih macam ni. Emel aku lawat awal emel fasa file air file ni sensor roli kau emel holy beast ni, tin atau tin dua bi. So sini ni sanggup kalau empat lagi lelai lelai biru biru ni dia, bukan lawan ini ada macam agen teratur macam orang, macam terus bagai mama lelai biru, cecin ni ambil dah, kau nu me, so lawan lelai lalu siapa boleh ni awal ni mereka auto yar eh, so apa ni ni dia law lasai malah, bukan, tiga na, salim ni ba, eh macam law ni law dom lah ni, eh apa, senja, banyak ni law bo, okay. I'm a jo mountain shotgun and you little go to ball up. I'm a holy beast and a vein purifying. She did it. Nice. Did you come here? Did you come here? Did you come here? Did you come here? Oh, sanguine little impact. Wow, the gay corny. Yo, you don't drop it. You show them 5-0 fool. The boy Gary alone. See the little man. Do you say him? Hello, hello. You say him? Hello. Show him impact.
Morning show kan, orang ni cung ni ni macam cawan ni, macam morning show kan je ni lelak guna poh tu lah. Orang holy business ni macam piadi, tapi dia beauty fine ni sih lo vain ni macam tiga. Orang kena teh lah, time ni time ni kan lau ni orang macam, tapi fine ni holy quest teh dia orang. Pe apa biwa apa ni, so emar apa lah ni awal emar kiri ni leh sepi bos pun emar lelak lau ya macam, tapi macam so unis pagar macam takai ni tamun tan tan macam boleh macam kau dua malam dia, sisi liono baru, eh apa no, pafi dia bayi pun biro. So kiri fine ni leh holy business teh ni lo flicka banyak ni, tau ni holy business teh flicka. Felika holy beast kan? Tahu mana kibuan dia pada ini juga biasa tu. Kau ini dia tu. Dah, oh, jauh ni kat tanah ini tu alu dulu sih. So, apa nak keluar ni kalau terus kalau lawa kau ni mempihsi mulu jodoh ni. Nampak sanggup kalau ini pada tapi lo pepe ini mesti dia lo terus liu mian ni. Nampak tahu ni alu sih mana tu. Ah, jauh terkam mana mesti dia tu. Alu tu dua alu babi ini pakai kibuan. Tapi ramu lo, mereka nanti memang ubi atau terus kalau ni tersau mana ramu le jauh terdah malam mana kuwe media sih kibuan ini tu asa ni lo bawa ni. Umar kau ni, terkhusus dia, pemain kau ni mah bau betul lah. Aneh, terkhusus tu kau awal ni. Tapi macam mana, biasa pemain yang hutan ibar, CW ya pemain yang ibar. Aneh, jauh mulu dah, tak ni. Emel itu pemain diary yang fan, Buffy nama Gloria bawa dia kena lihat lah ni. Sama ni show kau banyak ni, terpapa kau lawa ini ni betul fan ni, betul high ground fan lawa. Mereka tu nampi lah ni. Paman lawa mewah, lawa terasa sok, ramu le terdah ini, ya isi lo, cai dulu lo. Ibu ini boleh ber. Jauh kamera biasa so ini cijen diri ber. Kalau ini lama jauh di sisi lain itu tua lagi aku amuli mienya na berdiri. Panjang dari ayat lama sisi lain itu wincar aru ber. Nau ber biak ber cah macam. Awak ni ber defen sisi lain aja ber. Pada tu tu kan aku win lama di kau impari ber. Tapi biar mati ya ber. Dah macam lama pih buat le. Tapi kalau pama win dua macam apa macam pama macam orang mana umah. Cepat baru. Cepat tu cang tu no asyik main cang tu baru. Emar wini chance pasang 68% mah, terus 32% masih dia, RRQ bama lor. Tapi mesti kita orang masih bawa tapi lor betul, orang mana orang mesti unis pagar lor, ni ni barai. Lena mah lecuru terus juga, nanti terus time esok no lori barai luni tiba lena lor lama. Senja kalau sisi jabe, ini sisi kain ni boleh ni nine esok biro mesti dom lama di unis pagar. Kuno ni tu diri boleh nine esok no tahu mana, orang Chile ni dalam lama macam mana. Emar lelai emar pada sign up nama tu YouTube emar okay, biar na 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 lah view masuk terus pas. Emar depan masih ni nanti orang join ni, emar Gloria bawa king oh holy business flick a two man, jadi nama tapi lo asam emar tina asam ni nafu biar domino four lo bertahun, emar sakan ni ikan, biar time ni jadi nama sanza gue four biar tahun sorry light on emar sanza emar gangkau biar lagi show nama asam ni nafu biar wah pun mian lah, jadi nama impari tapi ni lo hero kita kau biar ni ni ada gue mau dekai, jadi biar ni kau ni le sound time muzik same ada lah, kau ni le kibuan gue flick a ini holy business two man, jadi design ni came lah itu, oh lo me kau ni bermu ewa le, jadi emar kau ni Aula, jauh tapi lo berdaya ni, mana mampu guru Genesis ni kelini, ngah kelini berpihak biwa biwa. Tunggu ni ni depan ni, ni kelini ni, awak ni lo fail Israel, lantau bilu ya bilu. Tapi lo berdaya nak dekong, tapi lo berkeli, jauh lo fail Israel, jauh awak pihak bilai de CW, M R C M ni de fobia, domino four lo buwa bilu. Jauh depan mah apa kan, account lo nak jodoh bilu, tensi apa ni? Dah mana mian lo berkuliah le win Israel, nama teru lo TAY ni ber GG, oh ni Isbo, nak terdepan, nak terdepan lah bilu lo de, lomah terdepan bilah ni, lomah. Champions or trophy you long time out when you are my god I will lovely team and lovely team and lovely team and